Salam dan salam sejahtera. Bertemu kembali dengan saya ESP Peter bin Ginsu yang sekarang ini bertugas di Ibu Pejabat Polis Bukit Taman. Baiklah saudara, kali ini saya akan membentangkan ataupun mengupas satu topik yang diberikan kepada saya yang bertajuk jenayah penipuan dalam talian, tren semasa dan cara mengatasinya. Baiklah saudara, sebelum saya meneruskan perbincangan ini, saya memohon kepada Anda semua supaya memberikan perhatian tentang topik ini, karena ianya sangat-sangat penting untuk kita ketahui bersama dan sebagai satu pelajaran bagi kita. Baiklah saudara, apakah yang dimaksudkan dengan jenayah penipuan dalam talian, tren semasa dan cara mengatasinya? Jenayah penipuan dalam talian oleh scammer dikenali sebagai jenayah cyber. Jenayah cyber terdiri daripada unsur penipuan, kerusakan atau pembasuhan program, data komputer, pencurian maklumat, penggodaman, dan lain-lain. Dan apakah yang dimaksudkan dengan scammer? Scammer adalah individu yang melakukan aktiviti penipuan untuk menganiaya orang lain. Penipuan secara online atau penipuan depan-depan disebut sebagai scammer. Asal perkataan scammer adalah scam, yaitu seseorang yang melakukan perbuatan menipu. Scam merupakan sindiket penipuan yang berlaku di alam maya, di mana pemangsa akan mendapatkan kepercayaan daripada mangsa dengan janji-janji manis, gertakan atau jaminan palsu, lalu mengakibatkan pencerobohan data pribadi dan mangsa mengalami kerugian uang tunai. Saudara, scam atau penipuan dalam talian terdiri daripada pelbagai jenis. Beberapa jenis antaranya ialah scam phishing ataupun pencurian data pribadi, scam makau ataupun penyebaran panggilan telepon, scam tawaran kerja, yaitu penawaran kerja dan pendahuluan uang deposit sebelum ditawarkan kerja, scam cinta ataupun love scam, yaitu pasangan hilang tanpa dikesan selepas menerima uang, dan scam e-dagang, yaitu beli lain dapat lain. Saudara, tren semasa dan cara mengatasi. Sebelum saya membahas dengan lebih lanjut lagi mengenai tren semasa jenayah penipuan dalam talian, terlebih dahulu saya ingin bertanya kepada kita semua. Saya hendak melontarkan persoalan kepada kita semua pada malam ini. Kenapa sampai sekarang jenayah penipuan dalam talian ini masih lagi berlaku? Nah, ini yang saya lihat faktor mengapa jenayah sekarang ini masih lagi berlaku. Secara ringkas, saya gariskan beberapa faktor penyebab jenayah penipuan dalam talian ini masih lagi berlaku sampai sekarang. Antaranya ialah sikap mudah percaya sesuatu iklan peleburan dalam internet. Yang kedua, kegagalan untuk mempraktikkan 3M sewaktu menerima scam panggilan telepon. Apakah 3M itu saudara? Yaitu mendengar, memikirkan, dan memutuskan, sama ada meneruskan atau mematikan panggilan telepon dalam tempo 3 saat. Yang ketiga, masyarakat kurang mengambil tahu serta kurang kesadaran mengenai penipuan internet. Yang keempat, scammer bijak mencari mangsa yang tepat, yaitu target yang mudah ditipu seperti mereka yang kurang pengetahuan dalam penggunaan internet. Yang kelima, sikap masyarakat yang mudah tertarik dengan ayat marketing seperti murah, jimat, dan untung, sehingga membuat pembelian barangan dalam talian tanpa menyelidikinya terlebih dahulu. Yang keenam, mangsa scammer malu untuk membuat laporan polis karena risau mendedahkan identitinya jika berbuat demikian. Yang ketujuh, mangsa lambat melaporkan kejadian scam kepada pihak berkuasa, malah mengambil tindakan viral terlebih dahulu sebelum disiasat oleh pihak berkuasa. Yang ke-8, skim cepat kaya.
melibatkan artis terkenal dalam promosi mereka kepada orang lain. Dan yang kesembilan, ramai pengguna yang cuai dalam menggunakan media sosial apabila mempamerkan butiran pribadi seperti nomor telepon, alamat rumah, dan sebagainya. Kita sudah membahaskan mengenai faktor mengapa jenayah penipuan dalam talian ini masih lagi berlaku, saudara. Seterusnya, saya akan membahaskan tren semasa mengenai jenayah penipuan dalam talian dan cara mengatasinya. Suka saya jelaskan di sini bahwa pemilihan poin pembahasan ini adalah berdasarkan tren semasa case paling tinggi yang direkodkan berlaku di dalam negara ketika ini. Antara tren semasa jenayah penipuan dalam talian yang paling populer adalah seperti berikut. Yang pertama, scam panggilan telepon atau Macau scam, yaitu membuat panggilan menyamar sebagai pegawai LSDN, pihak mahkamah, SPRM, dan pegawai kanan polis. Nah, antara modus operandi dia, saudara, adalah skema ini akan menghubungi seseorang dan mendakwa pegawai daripada LSDN, pihak mahkamah, SPRM, dan pegawai kanan polis. Skema mendakwa kononnya mangsa mempunyai saman ataupun cukai tertunggak, kad pengenalan disalahguna, dan sebagainya, serta meminta si mangsa menekan butang 9, angka 9 ataupun kosong, angka kosong, untuk disambungkan kepada pegawai penyiasat tersebut. Mangsa yang ketakutan terus menekan nomor 9 atau kosong, dan seterusnya individu yang menyamar sebagai pegawai LSDN, pihak mahkamah, SPRM, dan pegawai kanan polis ini bertanya sekiranya cas handphone mangsa masih mencukupi atau tidak. Kemudian mengarahkan mangsa jangan memutuskan talian. Skema ini juga meminta mangsa supaya jangan benarkan sesiapa saja berdekatan dengannya sepanjang perbualan tersebut berlangsung. Kenapa, saudara? Karena mereka tidak mau perbualan tersebut diganggu dan tidak berjaya nanti. Nah, skema akan meminta segala butiran diri mangsa, termasuk account bank, dan jika mangsa sudah berada dalam keadaan takut dan panik, maka skema akan mengarahkan mangsa memindahkan uang dari akunnya ke satu akun keldai, akun milik skema kononnya, untuk menyelamatkan duit tersebut. Nah, di sini, saudara, lazimnya mangsa yang telah ketakutan akan menuruti sahaja arahan daripada skema tersebut. Nah, mangsa hanya menyadari diri mereka ditipu selepas membuat simakan akun bank dan mendapati uang dalam akun mereka itu sudah pun lesap dan skema juga gagal dihubungi. Di sini saya gariskan beberapa langkah untuk mengatasi bagi scam yang jenis ini, saudara. Yang pertama, jangan sesekali kita melayan panggilan telepon dari nomor yang tidak dikenali dan yang meragukan. Yang kedua, putuskan panggilan dan semak dengan agensi atau syarikat berkenaan terlebih dahulu. Yang ketiga, jangan dadakan maklumat perbankan seperti nomor kad pengenalan, kad ATM, username, password, ataupun nomor OTP kepada mana-mana pihak pun. Dan keempat, beritahu pasangan, keluarga, atau rakan-rakan Anda berkenaan perkara ini. Kelima, pihak berkuasa tidak akan menjalankan siasatan melalui panggilan telepon ataupun WhatsApp, saudara. Itu adalah tipu semata-mata, ya. Dan keenam, yang terakhir, boleh juga menghubungi dan membuat simakan dengan pihak polis, yaitu melalui CCID info line, yaitu nomor 013-211-2222, ataupun CCID Scam Response Center di talian 03-2610-1559 atau 1599. Juga boleh melayari di https://semakmule.rmp.gov.my Palang, dan juga boleh mengakses melalui laman Facebook Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJKP di RM. Scam yang kedua, saudara, adalah scam cinta ataupun love scam. Modus operandi untuk scam ini, scam cinta atau love scam, ialah penipuan atas talian melibatkan situasi di mana
Skema akan mengenal pasti mangsa, baik perempuan maupun lelaki. Mereka menerusi laman sosial atau laman web sesuai kenal seperti WeChat, Leadmates, Omi, Telegram, Instagram, dan Facebook. Skema juga akan menyamar kononnya mereka ini adalah berdarah kacukan dan berada di Malaysia ataupun di luar negara. Skema akan menggunakan laman sosial ini dengan sebaik-baiknya untuk coba mendekati dan menjalinkan hubungan cinta dengan mangsa. Skema akan meminta nomor telepon dan berhubung di WhatsApp. Skema akan menggunakan identiti mereka yang menonjolkan mereka ini sebagai teman serta cinta sejati yang sentiasa mengambil berat. Skema juga sanggup menghabiskan masa maupun tenaga untuk mendapatkan kepercayaan mangsa serta menggoda mereka selain menyatakan keinginan untuk berkawin. Selain itu, saudara, kata-kata manis serta pujukan cinta sayang yang dilepaskan oleh skema ini sebenarnya hanyalah sekadar skrip mereka untuk memanipulasikan keadaan emosi serta mencari kelemahan mangsa. Kemudian skema akan memperkenalkan jenis pelaburan kepada mangsa yang kononnya dapat memberikan pulangan yang lumayan hingga ribuan bahkan puluhan ribu ringgit dalam tempo singkat dengan hanya perlu mendepositkan sejumlah nilai wang sahaja. Nah, bagi memberikan keyakinan kepada mangsa, skema akan menonjolkan dirinya sendiri kononnya sudah pun berjaya dengan pelaburan yang dijalankan dan memujuk agar mangsa juga segera melabur seperti dirinya demi menjamin masa depan mereka berdua setelah berkawin nanti. Pada mulanya, skema ini akan mengumpan mangsa dengan meminta mangsa mendepositkan hanya beberapa ratus ringgit saja. Setelah mangsa memperolehi semula uang yang dilaburkan dengan keuntungan hanyalah beberapa ratus ringgit saja itu, dan si skema akan berani pula memujuk mangsa untuk mendepositkan sejumlah uang dengan jumlah yang besar sebagai pelaburan untuk menjamin keuntungan yang lebih besar dengan kadar yang segera. Mangsa hanya menyadari mereka ditipu selepas uang yang didepositkan sebelumnya sebagai pelaburan beserta keuntungan tidak dapat dikeluarkan dengan alasan ada kesilapan teknikal serta telah dibekukan dan sekiranya hendak dinyaboku, maka skema akan meminta mangsa mendepositkan lagi sejumlah nilai uang sebagai penalti bagi menyahbokukan uang tersebut. Sementara itu, skema yang dihubungi oleh mangsa mulai memberikan pelbagai alasan dan seterusnya menghilangkan diri serta tidak dapat dihubungi lagi. Nah, terdapat juga skema yang mendakwa kononnya dia telah mengirimkan bungkusan berupa uang tunai atau laptop dan pelbagai barangan lain kepada pasangan kekasih dan mendakwa barangan kiriman tersebut telah ditahan sama ada di lapangan terbang ataupun di kastam. Justru skema akan meminta kekasih mereka mendepositkan sejumlah nilai uang bagi tujuan pelepasan barangan tersebut di lapangan terbang ataupun kastam. Nah, di sini mangsa hanya akan menyadari setelah uang telah didepositkan ke dalam akaun keldai, akaun skema yang diberikan oleh skema tersebut. Sementara kekasih maya yaitu skema itu pula terus menghilangkan diri serta gagal dihubungi. Untuk ini saudara, antara langkah mengatasinya adalah seperti berikut. Yang pertama, jangan mudah percaya dengan individu yang dikenali melalui laman sosial atau laman web sesuai kenal. Yang kedua, mengelakkan dan menamatkan serta-merta perhubungan dengan mana-mana individu yang dikenali melalui laman sosial atau laman web sesuai kenal itu. Tiga, senantiasa mengingati panduan yang telah diberikan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersil PDRM mengenai cara mengenal pasti penipuan scam cinta ataupun love scam, yaitu ciri yang diberikan oleh JSJK adalah seperti berikut. Saya nyatakan di sini. Mendakwa mempunyai kerjaya yang hebat dan berjaya. Kononnya mempunyai darah kacukan.
menyamar dengan gambar-gambar wanita seksi atau lelaki kacak, menyamar seorang duda yang baru bercerai dan ingin mencari pasangan hidup, menyatakan bekas pelarian, akun laman sosial yang mencurigakan dan palsu, mengambil masa yang lama untuk membalas message, mengelak berkomunikasi melalui panggilan video atau webcam telepon, webcam komputer, panggilan manja yang romantik dan singkat, menggunakan ayat-ayat memikat, menjanjikan perkawinan, berjanji mengantar bungkusan yang berisi hadiah istimewa, dan berjanji datang ke Malaysia untuk berjumpa dengan mangsa dan keluarga, menggunakan akun pihak ketiga atau milik warga tempatan, keldai, akun keldai, meminta uang walaupun tidak pernah berjumpa dengan mangsa, dan yang terakhir, mangsa diminta untuk membayar bungkusan yang ingin dihantar. Nah, sekiranya telah menjadi mangsa penipuan saudara, segeralah membuat laporan polis di mana-mana balai polis berhampiran Anda dan serahkan bukti resit deposit uang tersebut agar nomor akun bank tersebut disiasat oleh pihak polis dan diambil tindakan untuk membekukan akun itu. Sekurang-kurangnya akun saudara nanti akan dapat diselamatkan. Nah, yang seterusnya boleh menghubungi dan membuat semakan dengan pihak polis melalui CCID info line sebagaimana yang saya sebutkan sebentar tadi, ya. Yang ketiga adalah scam peluang pelaburan. Modus operandi bagi scam peluang pelaburan ini ialah scammer akan menghantar satu teks melalui sistem pesanan ringkas SMS melalui WhatsApp, Telegram, Facebook, atau email kepada mangsa mengenai satu peluang pelaburan yang menjanjikan pulangan yang sangat tinggi. Pelaburan seperti ini adalah tidak sah dan tidak didaftarkan. Skema akan menggunakan ayat yang meyakinkan untuk membujuk mangsa dengan menyatakan no risk atau tanpa risiko dan coba menunjukkan bukti akun pelaburan milik skema tersebut serta resit pengeluaran duit di bank hasil keuntungan dalam pelaburan itu. Nah, skema akan meminta mangsa memulakan pelaburan dengan sejumlah nilai uang dalam akun pelaburan yang diberikan oleh skema tersebut, yang mana akun tersebut merupakan akun keldai yang kemungkinan besar sudah diupah ataupun sudah disewa oleh skema tersebut. Dalam masa yang sama, skema juga akan meminta mangsa mencari orang lain untuk menyertai pelaburan itu dengan dijanjikan ribuan ringgit sebagai upah memperolehi downline selain daripada keuntungan yang dijanjikan. Mangsa akan diminta untuk menambah lagi uang pelaburan sedia ada bagi menjamin mangsa memperolehi pulangan seperti yang ditawarkan. Nah, tanpa disadari oleh mangsa, sebenarnya mangsa tersebut sudah pun mengeluarkan lebih duit daripada menerima pulangan yang dijanjikan. Di sini, mangsa hanya menyadari yang beliau ditipu apabila sistem pelaburan tersebut tidak dapat dieksis lagi dan skema itu sendiri telah pun lama keluar daripada sistem pelaburan tipu tersebut. Cara-cara untuk mengatasi bagi scam ini, saudara. Pertama, jangan layan setiap teks ataupun email yang diterima yang meragukan. Jangan buka dan sebaliknya saudara terus padam email tersebut, ya. Dan sekiranya ada rakan yang mengajak untuk menyertai pelaburan tersebut, berani berkata tidak kepada ajakan menyertai pelaburan itu, saudara. Dan yang ketiga, bagi menyelamatkan rakan Anda, beritahu kepada beliau bahwa pelaburan seperti itu mempunyai ciri-ciri pelaburan yang tidak selamat dan minta rakan Anda juga segera berhenti daripada pelaburan tersebut agar Anda juga dapat membantu untuk menyelesaikannya ataupun untuk menyelamatkannya. Dan yang terakhir, boleh menghubungi dan buat simakan dengan pihak polis melalui CCD info line sebagaimana yang saya sebutkan sebelum ini. Baiklah saudara, scam yang keempat adalah scam sindiket penipuan pekerjaan.
Antara modus operandi bagi scam ini adalah skema akan mengiklankan tawaran peluang pekerjaan di luar negara seperti Laos, Kamboja, Myanmar, Filipina, Thailand, dan Dubai melalui media sosial seperti internet dan Facebook. Mangsa ditawarkan dengan gaji yang begitu lumayan serta pelbagai package kemudahan yang akan diterima sekiranya beliau sudah memulakan pekerjaan nanti. Nah, skema menjamin tiket penerbangan kepada si mangsa sehingga sampai di negara tersebut. Tetapi saudara, sebaik mangsa tiba di negara tersebut, mangsa dijemput oleh agen di sana tetapi tidak diberikan kerja sebagaimana yang dijanjikan awal-awal tadi. Sebaliknya, mangsa dipaksa untuk bekerja sebagai skema ataupun menjalankan aktiviti pelacuran bagi mangsa perempuan. Nah, mangsa tidak dapat berbuat apa-apa memandangkan paspor disimpan oleh skema tersebut. Selain mangsa, tidak sesiapa yang boleh membantu mereka di sana. Sekadar ikut saudara, sehingga Februari 2023, seramai 339 rakyat Malaysia terkandas akibat penipuan pekerjaan di negara luar melibatkan Laos, Kamboja, Myanmar, Filipina, Thailand, dan Dubai. Daripada jumlah itu, polis berjaya menyelamatkan 218 orang, manakala 121 lagi masih terkandas di negara tersebut. Antara langkah mengatasi untuk scam ini, yang pertama saudara, tindakan pihak polis melalui kaedah campaign secara meluas untuk mengingatkan rakyat Malaysia agar tidak terpengaruh dengan sindikat penipuan pekerjaan ini. Tindakan melalui penguatkuasaan. Akhbar Berita Harian bertarik 16 Februari 2023 melaporkan pihak polis telah mengenakan tindakan terhadap 2 syarikat agensi pekerjaan dalam negara dan seramai 8 orang juga yang terlibat telah ditangkap. Kedua, pencegahan berterusan oleh pihak polis serta hebahan di media sosial dan akhbar tempatan mengenai bahayanya skema ini. Seterusnya saudara, Anda juga boleh menghubungi dan membuat semakan dengan pihak polis, yaitu melalui CCID Infoline, seperti mana yang saya jelaskan di awal-awal perbincangan tadi saudara. Dan seterusnya, kerajaan juga dijangka akan membentangkan satu rang undang-undang di Parlimen pada bulan Julai 2023, yaitu Akta Kawalan Jenis Cyber Scammer. Dan kita berharap melalui pembentangan rang undang-undang ini akan memberikan penyelesaian kepada kes-kes yang berlaku sekarang ini saudara. Dan antara akta-akta lain sedia ada yang digunakan bagi menangani jenayah cyber ini adalah Akta Jenayah Komputer 1997, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Peraturan-Peraturan Perlindungan Pengguna Urus Niaga Perdagangan Elektronik 2012, dan juga di bawah Section 420 Kanun Kesiksaan, yaitu bagi jenayah tipu. Nah, secara kesimpulan, apa yang saya boleh katakan di sini adalah jenayah penipuan dalam talian di negara kita tidak akan pernah dapat dihapuskan 100%. Namun begitu adalah menjadi harapan kita agar jenayah penipuan dalam talian ini dapat dikurangkan ke tahap yang paling rendah. Apa yang penting, tugas dan tanggung jawab oleh setiap kita terletak pada bahu kita semua untuk beringat pada setiap masa agar tidak menjadi mangsa scam yang seterusnya sekaligus menaikkan indeks jenayah scam ini. Selain itu saudara, saya ingin berbagi kepada Anda semua satu tips yang paling penting dan yang paling membantu kita pada setiap masa. Betapa penting untuk memuat naik satu aplikasi ini, yaitu aplikasi Truecaller di setiap telepon Anda. Ia adalah percuma saja. Nah, kenapa saudara? Karena setiap kali kita menerima panggilan yang masuk, dan kalau sekiranya pernah di-save sebagai scammer oleh orang yang terdahulu, maka ia akan muncul dan secara otomatis terpapar di skrin telepon Anda bahwa panggilan tersebut adalah talian scammer.
Nah, ini menjadi satu cara awal untuk menyadarkan kita sekiranya kita menerima panggilan daripada nomor yang pelik dan meragukan. Semoga perkusian pada kali ini dapat memberikan satu intipati dan manfaat kepada kita semua. Saya berharap supaya kita dapat mengungsikan input-input yang diperolehi pada malam ini kepada semua ahli keluarga kita, saudara. Kalau kita tidak terkena, kita tidak tahu bagaimana dengan ahli keluarga yang lain ataupun sahabat-sahabat yang lain. Jadi adalah penting untuk kita saling mengingatkan antara satu dengan yang lain. Perkara skema ini berlaku kepada semua orang, bukan saja kepada hamba-hamba Tuhan, tapi berlaku kepada semua orang tanpa mengira pangkat dan kedudukan. Jadi oleh sebab itu saya mendorong supaya kita sama-sama dapat menjaga supaya sekurang-kurangnya skema ini tidak berlaku kepada diri kita sendiri yang boleh menyumbangkan kepada indeks jenayah skema di negara kita. Akhir kata, saya mengucapkan terima kasih banyak kepada pihak Sabda Harian yang memberikan peluang kali kedua untuk saya berkongsi topik yang sangat penting pada masa kini. Salam hormat daripada saya, ASP Peter Ginsu.